udah ini aja udah kunyi api. Tapi nggak boleh. Udah kunyi boleh boleh. Boleh itu nanti. Erik Mutari. Erik. Mutari ya. Mutari ya. Wen mesti api. Meru. Meru pandai kan? Meru nanti. Tasa. Mira yeye ndio unapanda alafu naikula hivi. Hata kucheka unaweza kweli? Unaweza cheka. Hebu cheka tuone. No, no.